Perkhidmatan Doktor Udara atau Flying Doctor Service disambung semula. Perlombongan silika di Pulau Balambangan bakal menjana ribuan peluang pekerjaan dan memacu ekonomi Kudat. Apa khabar Biskita? Saya Hikmah Juni. Perkhidmatan Doktor Udara atau Flying Doctor Service bagi membolehkan masyarakat luar bandar mendapat akses kesihatan yang lebih baik diperkenalkan semula. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal berkata, kerajaan juga akan melakukan pemetaan jenis penyakit dan keperluan ubat-ubatan mengikut daerah. Katanya kerajaan Sabah sudah membeli semula 40% saham yang dimiliki oleh pihak swasta dalam Sabah Air Aviation Sendirian Berhad. Usaha ini untuk membolehkan supaya Sabah Air ini dimiliki oleh Sabah Air, oleh kerajaan negeri sepenuhnya, dan kita lihat bagaimana kerangka pengurusan pentadbiran, kita reform sikit, dan dalam bidang pendidikan kita nakkan supaya mereka juga kalau boleh membantu mana-mana sekolah menerusi flying squad, ya, bukan hanya dalam bidang perubatan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis penyerahan asrama harian luar bandar Sekolah Kebangsaan Balambangan daripada Petronas kepada Kementerian Pendidikan Malaysia di Pulau Balambangan, Kudat pagi tadi. Menurutnya, kerajaan dalam proses berbincang dengan Kementerian Kesihatan untuk mengenal pasti doktor pakar bagi perkhidmatan doktor udara, terutama ke kawasan yang terletak jauh di pedalaman. Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata, perkhidmatan doktor udara akan membolehkan masyarakat luar bandar menikmati kemudahan kesihatan yang lebih baik. Sabah ini negeri yang besar, ya, di antara yang kedua terbesar di negara Malaysia. Dia hampir 4-10 negeri cantum, Perlisnya, Melakanya, the big size. Jadi to reach them out is very difficult, but it's important for us to have that sort of infrastructure to enable us to have better health services can be rendered to these people. Perkhidmatan doktor udara yang pernah dilaksanakan menggunakan helikopter Sabah Air Aviation Sendirian Berhad dihentikan pada 2016 selepas 41 tahun beroperasi. Perkhidmatan berkenaan dihentikan selepas kontrak perkhidmatan itu bersama Sabah Air tamat pada tahun itu berikutan kos operasi dan penyelenggaraan yang tinggi mencecah sekitar 7 juta ringgit setahun. Dalam sidang media itu, Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata, pemilihan Pulau Balambangan di Kudat sebagai kawasan pertama untuk pelombongan pasir silika di Sabah bakal menyumbang kepada pembangunan dan peluang pekerjaan di daerah utara Sabah itu. Ketua Menteri berkata Kerajaan Sabah menerusi Yayasan Sabah telah menjalin kerjasama dengan sebuah syarikat dari Sarawak untuk menerkai industri itu. Perkembangan politik ini kita dah tanda tangan kerjasama di antara sebuah syarikat yang datangnya daripada Sarawak. Mereka telah pun berada dalam industri ini dalam lingkungan 50 tahun yang begitu matang dan mempunyai keupayaan, dan kita dah maklumkan bahawa kerjasama ini dah pun dimeterai, yes, sehingga agreement signed already. So actually kita tunggu waktu saja dari segi perlaksanaan dia. Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata demikian pada sidang media selepas menyaksikan penyerahan asrama harian luar bandar Sekolah Kebangsaan Balambangan, Kudat pagi tadi. Asrama harian ini dibiayai Petroleum Nasional Berhad Petronas kepada Kementerian Pendidikan. Menurut Ketua Menteri, kerajaan mahu menerokai industri silika, bahan untuk membuat kaca berikutan potensi pasarannya yang cukup luas. Bukan hanya di semenanjung Malaysia tetapi juga di China dan Jepun. Kena pasaran dia cukup banyak, ya. Saya tahu dia di bukan hanya ke semenanjung, bahkan juga ke negara China contohnya, Jepun. They need this raw material to producing glass, ya. Producing pen apa ni, kereta punya TV, ya, screen yang ada ini memerlukan produk-produk seumpama ini. Ditanya mengenai kesan alam sekitar akibat pelombongan silika, Datuk Seri Syafiee percaya ia tidak akan memberi impak yang serius.
Bagaimanapun katanya, kerajaan akan mendapatkan maklumat lanjut dan melakukan penelitian sebelum industri berkenaan dilaksanakan sepenuhnya. Sementara itu, penduduk Pulau Balambangan merasa teruja dan gembira dapat bertemu sendiri dengan Ketua Menteri. Datuk Seri Mohd Syafie turut meluangkan masa untuk beramah mesra dengan penduduk sempena Majlis Penyerahan Asrama Harian Luar Bandar di Sekolah Kebangsaan Balambangan itu. Bagi Fatilah Ahmad, 11 tahun, dia berasa amat gembira dan bangga kerana dapat berjumpa dengan Ketua Menteri. Ini kali pertama baginya bertemu Ketua Menteri dalam hidupnya. Saya rasa suka dan bangga dapat berjumpa dengan Ketua Menteri. Lagipun, tidak sabar sudah mau tinggal asrama baru. Sementara itu, Anis Sinjen berkata sejak anaknya tinggal di asrama sekolah itu, prestasi pelajaran anaknya meningkat berbanding sebelum ini. Saya mula-mula, kalau masa dia belum tinggal di asrama kan, macam pelajaran dia agak merosot sedikit. Tapi sekarang, alhamdulillah lah. Sementara itu, Ketua Menteri menghargai tanggungjawab sosial korporat CSR oleh Petronas dalam menyediakan kemudahan asrama harian luar bandar itu. Katanya komitmen kerajaan Sabah dengan kerjasama Petronas adalah untuk membolehkan anak-anak mendapat pendidikan sewajarnya, termasuklah mereka yang tinggal di kawasan luar bandar dan kawasan terpencil. Datuk Seri Mohd Syafie turut menasihati murid-murid di sekolah itu untuk terus menimba ilmu walaupun terpaksa berjauhan dengan keluarga. Pulau Balambangan terletak 42 km dari Kudat dengan jalan perhubungan utamanya adalah laut. Sebelum ini, kira-kira 70 murid di SK Balambangan perlu berjalan kaki selama kira-kira 2 jam untuk sampai ke sekolah. Terdapat juga murid yang menaiki perahu untuk ke sekolah. Kemudahan asrama harian luar bandar ini dibina untuk menggalakkan pelajar terus kekal menuntut ilmu. Ia menyediakan 2 blok asrama bagi murid lelaki dan perempuan, dewan makan, surau dan kemudahan lain mampu menempatkan 120 orang pelajar dalam satu-satu masa. Majlis penyerahan asrama disempurnakan naib Presiden Kanan Pengurusan Sumber Manusia Kumpulan Petronas, Dato' Raiha Azni Abdul Rahman dan Timbalan Pengarah Hal Ehwal Murid Bahagian Pengurusan Asrama Harian, Kementerian Pendidikan Malaysia Farida Yang Razali. Turut hadir Presiden merangkap Ketua Pegawai Eksekutif Petronas Tan Sri Wan Zulkifli Wan Arifin. Sehingga kini program pembangunan pendidikan dan modal insan Petronas telah memberi manfaat kepada lebih 6,000 pelajar dari 12 institusi pendidikan di Sabah. Program CSR Petronas seterusnya adalah pembinaan Maktab Rendah Sains Mara di Ranau dengan yang menampung 450 pelajar dijangka siap pada 2022. Di satu majlis berasingan di Kota Kinabalu petang tadi, Datuk Seri Mohd Syafie berkata dasar mesra pelaburan yang diamalkan sejak mengambil alih tampuk pemerintahan menjadi pendorong kepada kemasukan pelabur ke negeri ini, terutama di sektor pelancongan. Katanya Sabah berada di landasan tepat membangunkan sektor pelancongan melalui kemasukan lebih banyak pelaburan langsung asing FDI yang mencecah sehingga RM4 bilion sejak lebih setahun lalu. Katanya kejayaan tersebut juga susulan daripada kunjungan beliau ke luar negara seperti China beberapa bulan lalu untuk meyakinkan pelabur datang ke Sabah dan membantu meningkatkan ekonomi negeri. I went to China, I went to places as well trying to entice these people to come over, attract them to invest in Sabah. They do. Kita lihat banyak yang ada melabur dah di peringkat negeri. Dan dalam kilang perabot pun dah ada dan saya yakin dalam bidang pelancongan jauh lebih banyak. Ya, saya ingat dalam jangka masa kita mengambil tampuk pemerintahan ada lebih daripada 3-4 hotel yang belanja dia ada resort in Langkawi dia to the magnitude of 3-4 billion ringgit investment which is a local kind of investment. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Hari Bersama Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI, anjuran kementerian itu. Turut hadir menterinya Datuk Darrell Lai King.
Katanya MITI perlu melihat kepentingan Sabah sebagai salah satu destinasi pelaburan dalam negara. Katanya sokongan daripada kementerian itu penting kerana kerajaan akan membangunkan pelabuhan Kudat yang bakal menjadi pusat ekonomi baharu Sabah pada masa akan datang kerana kedudukannya yang strategik. Saya yakin kalau Kudat itu dapat kita bangunkan, bukan hanya dari segi tempat laluannya, ship repair, ship building di situ, di kawasan itu, perintian itu, sehingga jauh lebih dekat dengan Filipina, dengan Jepun, dengan China, dengan Hong Kong. Ya, dan saya yakin we will be very competitive venue to many places in the region and the world too. Menurut beliau, beberapa inisiatif pelaburan dalam sektor minyak dan gas juga sedang dibincangkan dengan Petronas kerana Sabah merupakan pengeluar utama sumber asli berkenaan. Mengenai hari bersama MITI, Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata, Karnival Kerjaya yang diadakan telah menarik kehadiran kira-kira 700 pencari kerja. Dalam program sehari itu, 63 pemohon telah ditawarkan pekerjaan, manakala 500 lagi telah disenarai pendek. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata beliau telah menerima cadangan daripada Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Air Asia, Tan Sri Tony Fernandes, untuk membeli terminal 2 lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu untuk dijadikan terminal tambang murah. Ketua Menteri berkata perkara tersebut serta beberapa cadangan lain telah disampaikan oleh Tan Sri Tony ketika menerima kunjungan tokoh korporat itu di pejabatnya semalam. Muhammad Syafiee bagaimanapun berkata, masih belum ada kata putus dibuat. Itu cadangan dia. Saya akan lihat bagaimana cadangan yang dikemukakan, beberapa option yang ada. Satu, dia nak beli kawasan itu, dia nak ambil. Dia ada option, saya beritahu, jangan ambil, saya bangunkan, you gunakan. Nah, ini dia kena ada hubungan yang rapat dengan airlines yang ada. Dan itu merupakan banyak yang dia suarakan, ya. Tapi tak apa, kita akan lihat dahulu. Saya tak perlu nak highlight what the gist of the issues that I discussed with him. Semalam, Tan Sri Tony berkata, beliau amat berharap dapat menggunakan KKIA 2 sebagai terminal tambang murah dan bersedia berpindah ke sana dari terminal 1 KKIA dalam tempoh 6 bulan jika mendapat kebenaran. Mengulas lanjut, Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata, Kerajaan Negeri akan melakukan yang terbaik memastikan Air Asia dapat beroperasi dengan baik untuk membawa pelancong antarabangsa ke Sabah. He'll be bringing next year a good number of tourists coming from down south, Australia and New Zealand. Dan ini yang kita lihat, kita selaku Kerajaan Negeri, kita kena facilitate kerana ini merupakan untuk kepentingan negara Malaysia juga, ya, bukan hanya Sabah. Ya. Dan airline ini akan hidup. We want this industry, yeah, we want this airline to be very competitive and we must facilitate. Yeah, Asia is a very known airlines in the world. I know it's not easy to compete. That sector is very competitive. Yeah. Jadi banyak sudah syarikat penerbangan yang kadang-kadang dia lumpuh, kadang-kadang jadi kita selaku di antara kerajaan, kena dia juga memberi peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Beliau menambah produk pelancongan baharu perlu diwujudkan di negeri ini, bukannya bergantung kepada apa yang sedia ada jika mahu sektor pelancongan terus mantap. Outfit yang ada iaitu Imbak Canyon, iaitu satu tempat yang di mana apa ni, hutan yang kita preserve, dan satu pokok di situ, I think is the tallest tree in Asia. It need about 50 people to combine hand, join hand. Imbak Canyon is a big tree, is a tall tree. Ini satu produk. Satu lagi iaitu orchid. Orchid 20 kaki tinggi dia. Ya, yang agak unik di tempat itu. Jadi ini yang kita nak maklumkan, pamerkan, ya, kepada masyarakat antarabangsa. This is the location. Acara konvoi motosikal berkuasa besar sempena sambutan hari jadi rasmi yang di Pertuan Negeri akan diperluaskan ke daerah baru sebagai destinasi program berkenaan pada tahun hadapan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Jaujan Sambakong berkata pemilihan destinasi baru itu bagi membolehkan Yang di-Pertuan Negeri Tun Johan Mariuddin mendekati lebih ramai rakyat. Beliau ditemui selepas acara konvoi motosikal berkuasa besar sempena hari jadi rasmi Yang di-Pertuan Negeri Sabah ke-66 pagi tadi. Sambutan masyarakat Kota Belud terhadap acara ini cukup memberangsangkan dengan beramai-ramai datang sendiri menyaksikan program ini yang turut disertai selebriti seperti penyanyi popular Awi.
Konvoi diketuai Tun Juhar membabitkan 353 motosikal berkuasa besar terdiri 17 div kenamaan, 149 pegawai dan anggota polis dan 187 orang awam. Hadir sama di majlis itu ialah isteri Yang di-Pertua Negeri, Toh Puan Norlida RM Jasni serta tetamu kehormat yang lain. Jangan banyak berpolitik, sebaliknya lebihkan berinovasi. Ahli Parlimen Penampang Merangkap Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Daryl Leking berkata rakyat Sabah sebenarnya memiliki daya inovasi yang tinggi. Namun keupayaan berinovasi itu berkurangan apabila terlalu beremosi. I notice a segment of our political aspirants started creating emotional issues. So much so, emotion overtakes our caution, our intelligence. So that's why I said, let's go back to the time where Sabahans are more innovative, more driven, driven to bring the state to an amazing position, driven to bring the state to competitiveness. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan Malaysia Auto Show Sabah 2019 di Pusat Kebudayaan Penampang pagi tadi. Tambahnya, banyak perkara bermula di Sabah pada 1970-an dan 1980-an seperti pembukaan hotel 5 bintang pertama di Malaysia iaitu Shangri-La Tanjung Aru Resort pada 1983. Katanya elemen bersimpati kepada diri harus dibuang, sebaliknya seseorang perlu lebih berani. Kalau ada isu yang we are not happy about, we find solution as opposed to finding fault. We have to bring ourselves that way. Menurut Datuk Daryl, kita perlu belajar dari Vietnam dan Kemboja di mana penduduknya menjadikan pengalaman lalu sebagai pengajaran, bukannya meletakkan kesalahan pada pengalaman lalu. Beliau menggesa rakyat Sabah untuk bergerak menuju destinasi asal negeri ini, iaitu melengkapkan diri dengan bakat dan keyakinan untuk membawa kemajuan pesat kepada Sabah. Akibat faktor kemiskinan, tiga sekeluarga di Kampung Piasau Tambunan terpaksa menjadikan sebuah pondok kebun atau sulap sebagai rumah sejak 4 bulan lalu. Kini keluarga itu mampu mengukir senyuman apabila nasib mereka dibela kerajaan negeri menerusi tindakan pantas Menteri Pembangunan dan Infrastruktur Dato' Peter Anthony yang meninjau keprihatinan hidup keluarga itu siang tadi. Pondok ini dihuni Leo Michael Martin, 41 tahun dan isterinya yang juga orang kelainan upaya Lembam Irina Binikon, 20 tahun. Lebih memeritkan, kepayahan hidup mereka turut dikongsi bersama anak tunggal pasangan ini, Emmanuel, berusia 2 tahun. Ketika ditemui, Leo Michael menjelaskan sebelum ini, dia sekeluarga menumpang kasih dengan menetap bersama ahli keluarga yang lain. Namun kerana tidak mahu membebankan, mereka memilih untuk berpindah ke pondok itu. Di sini kami tinggal kira-kira mau mungkin ada 4-5 bulan, sudahlah. Memang jaga kebun. Ya. Sikitlah abangnya kerja apa? Ya, kami di sini jaga kebun punya abang. Lepas itu kalau macam ada apa ini, macam mulai tanam sayur begitu, kami tanamlah. Tapi masalahnya sekarang keadaan punya keadaan kurang apa ini sehat, terpaksa hidup dalam keadaan yang. Mereka sekeluarga hanya makan ala kadar, bergantung kepada pendapatan menjaga kebun selain bergantung kepada bantuan kebajikan. Masalah mereka mendapat perhatian Datuk Peter yang melawat keluarga ini siang tadi. Datuk Peter turut mengarahkan supaya sebuah rumah kos rendah dibina segera di tanah berhampiran untuk keluarga Leo Michael dalam tempoh 60 hari. Ini saya yang luluskan pembinaan rumah baru untuk keluarga ini agar mereka dapat apa ni mempunyai sebuah rumah, sebabkan rumah ini tidak sesuai untuk didiami dan ini bersesuaian dengan dasar kerajaan baru untuk kesemerataan, bukan sahaja untuk untuk semua bangsa yang kita bantu, yang tidak mengira kira mereka ini daripada bangsa apa, agama apa. Saya Hikmah Juni, terima kasih, bah, jumpa lagi.